Tongod merupakan daerah terbesar yang terletak di tengah Sabah dan sesuai dengan kedudukannya, Tongod bakal muncul sebagai pusat pertemuan budaya dan Center of Sabah menjelang 2020. Sememangnya daerah Tongod mempunyai potensi yang besar di mana sektor pelancongan dilihat mampu untuk dikembangkan di daerah terbesar ini yang terletak di tengah-tengah negeri Sabah. Dengan populasi lebih 35,000 orang, masyarakat Tongod masih mengekalkan keunikan pelbagai suku kaum yang ada. Kewujudan pelbagai etnik menambah keunikan Tongod. Melalui silang budaya ini, selain daripada masyarakat KDA akan memperagakan, mempertemukan kebudayaan-kebudayaan ini, kita juga jemput-jemput suku-suku yang lain sebagai contoh-contoh Bugis, Suluk, Bajau dan sebagainya, malahan mungkin suku-suku daripada luar negara. Kita akan perkembangkan pusat kebudayaan ini, apa ini, silang budaya ini di pusat ataupun Center of Sabah. Alam semula jadi yang kaya dengan flora dan fauna juga menjadi taruhan untuk menarik kemasukan pelancong. Di daerah ini terletaknya empat hutan simpan, iaitu hutan simpan Deramakod, Tangkulap, Pinanggah dan Sungai Mankuwagu. Malah di sini juga terletaknya kawasan pemuliharaan Maliau Basin dan Imbak Canyon. Kalau anda datang ke Sabah, kalau anda tidak berpijak di daerah Tongod, artinya dengan arti kata yang lain, anda belum sah berpijak di daerah Tongod karena anda belum berpijak di Center of Sabah. Jangan lupa pergi ke daerah Tongod karena inilah jantung kepada di negeri Sabah, Heart of Sabah. Ini yang kita mau angkat. Sektor yang dikenal pasti itu juga menjadi harapan penduduk untuk melihat perubahan sosioekonomi setempat. Amat bersetuju kerana ia sedikit sebanyak memberi peluang pekerjaan kepada warga daerah Tongod, khususnya para belia. Selain itu, ia akan boleh menjana pendapatan ekonomi kepada warga daerah Tongod. Tradisi yang terdapat di sini yang masih kekal, dalam kebudayaan contohnya satu tarian suku kaum sungai yaitu tarian titipak, ini identiti utama di daerah ini, dan di daerah ini juga banyak juga rumah-rumah tradisi yang masih kekal untuk menjadi tarikan pelancong di daerah Tongod. Mereka yang berkunjung ke Tongod juga mengakui mereka mendapat satu pengalaman baru. Well, I've only been here for 3 weeks now, but it's absolutely beautiful. I love the rainforest parts and everyone seems really nice here. The communities are really nice and friendly. So yeah, it's been overall very good. Yeah. Yes, it's my first time. Masih banyak yang dijanjikan Tongod kepada setiap pelancong yang hadir, selari dengan hasratnya untuk muncul sebagai pusat pertembungan budaya Sabah.